Jom. Habis lah. Ada lagi? Terus juga ada lah. Ha, so tengah mana kau main kita ambil. Yang pasti lah. Itu nama sini lah. Dan ini kita nak. Menu kita. Pergi air dah. Banjir dia makan air je. Ni dia cakap lagi. Mana ke dia? Bawa? Bawa. Takut hujan. Ah, takut hujan. Takut hujan. Takut hujan. Sini mall lah. Tak ada dia hujan. Ah, kalau hujan pun tak lari. Jalan juga. Nyanyi sini lagi tu. Apa dia? Ai. Ai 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 nyo. Ai nyo ada nyo. Ha? Ada nyo. Ada. Ai milo milo milo. Ai milo. Eh, bagi-bagi lah tu. So, campur-campur lah. Kita sikit sini sikit baru tak. Tak. Baru mudah. Tak ada. Alih. Jom mai. Ambil. Atu. Oh. Ya. Apa? Ya. Ujai. Ujai. Apa? Ya. Ujai. Meh, pergi kat kakak. Meh, jom. Leh. Aleh. Aleh, meh. Jom pergi kat kakak. Kakak. Ha, nung kakak tu. Oh, kakak. Nung kakak tu. Dah cik lah, dah cik lah. Apa? Dah tak tu ke? Tak payah. Pasir lah tu. Pasir kat gunung je lah yang ni. Bukan batu. Mari jauh-jauh ada cik. Alih. Bahaya. Bukan muka. Bukan muka. Bukan muka.